KUP mantap berhad memberi tajaan kasut bernilai lebih RM30,000 kepada kontijen PDRM yang menyertai kejohanan World Police and Fire Games WPFG 2019 di Chengdu, China. Tanggungjawab sosial korporat CSR itu sebagai suntikan semangat kepada para atlet dalam mengharumkan nama negara. Pengerusi KUP mantap berhad Datuk Sri Ayub Yaakob berkata tajaan adalah hasil kerjasama pihaknya dengan syarikat Bata. Ia sebagai tanda sokongan kepada para atlet dan juga pegawai yang menyertai kejohanan tersebut. Sementara itu, Ketua Pegawai Eksekutif Kumpulan KOP Mantap Berhad Datuk Iskandar Abdul Malik berkata sumbangan adalah sebahagian daripada CSR pihaknya yang juga merupakan anak syarikat milik penuh KPDRM. Seramai 135 atlet PDRM menyertai kejohanan WPFG yang melibatkan 155 negara menerusi 62 acara sukan.